Assalamualaikum, saya Asma dari Asma Feltbox dan hari ini kita akan belajar mengait karakter game Among Us. Saya menggunakan benang milk cotton warna merah, biru dan hitam serta jarum kait bersaiz 3mm. Mula-mula kita buat magic ring ataupun magic circle. Kemudian 6 single crochet dalam magic ring tersebut. Kemudian increase sebanyak 6 kali. Increase tu ialah 2 single crochet dalam satu lubang. Tandakan stitch pertama dengan stitch marker ataupun menggunakan benang warna lain. Seterusnya, buat increase dan satu single crochet. Ulang sebanyak 6 kali. Pada round yang keempat, buat increase dan 2 single crochet. Ulang sebanyak 6 kali. Pada round yang kelima, buat single crochet pada setiap lubang, menjadikannya 24 single crochet. Ulang sehingga round yang ke-14. Thank you.
Sekarang kita nak buat kaki. Sekeliling ni ada 24 stitch, jadi satu kaki ada 12 stitch. Kita akan kait 6 stitch kat depan dan 6 stitch dekat belakang. Tandakan stitch yang ke-6 tu. Masa kait nanti, kita akan sambungkan depan dengan yang belakang macam ni. Menjadikannya satu kaki. Buat 5 single crochet. Pada single crochet yang ke-6, sambungkan ke bahagian belakang yang ditanda tadi. Buat single crochet. Pada stitch yang sama di sebelah belakang, buat satu single crochet. Kemudian buat 5 single crochet. Pastikan ada 12 stitch. Sumbatkan kapas fiber. Dan buat single crochet sebanyak 12 kali. Ulang sehingga row yang ke-18. Sumbat kapas fiber lagi. Buat decrease sebanyak 6 kali. Decrease ialah satu single crochet dalam dua lubang.
Tutup loop dengan cara menjahitnya dengan jarum. Kait kaki sebelah lagi dengan menggunakan cara yang sama.
Siap body dia. Okey, sekarang kita akan buat back dia pula. Mula-mula, chain sebanyak 8 kali. Bermula pada chain yang kedua, buat single crochet sebanyak 6 kali. Pada stitch yang ketujuh, buat 3 single crochet dalam stitch yang sama. Kemudian buat single crochet sebanyak 5 kali. Kemudian buat 2 single crochet dalam stitch yang terakhir. Tandakan stitch yang pertama. Kemudian single crochet pada setiap stitch sehinggalah ke round yang ke-8.
sumbat kapas fiber dan tutup dengan cara jahit menggunakan jarum. Siap, beg. Sekarang kita buat dia punya goggle pula. Mula-mula, chain sebanyak 7 kali. Bermula dari chain yang kedua, buat single crochet sebanyak 4 kali. Buat 4 single crochet dalam stitch yang hujung. Buat single crochet sebanyak 4 kali. Buat 3 single crochet dalam stitch yang terakhir. Seterusnya, chain 1. Buat single crochet sebanyak 5 kali. Increase sebanyak 2 kali. Single crochet sebanyak 5 kali. Increase sebanyak 2 kali. Slip stitch. Sekarang tukar benang hitam. Dengan mengait loop belakang sahaja, buat single crochet di sekeliling.
Sekarang jom kita cantumkan beg dan goggle dia. Thank you.
Siap! Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Bye!